tapi individu ini juga dah berumur hampir 100 tahun. Literally, ya. Yeah. Dan saya tak nampak dia menjadi sebarang ancaman, kesusahan kepada rakyat Malaysia ataupun sesiapa penguasa politik pada saat ini. Zaman dia dah berakhir. Bersedia untuk Kuala Lumpur International Mobility Show KLIMS 2024. Saksikan kereta konsep terbaru, uji kehebatan pemanduan dengan simulator, menangi kad Touch and Go edisi terhad KLIMS dan dapatkan diskaun 30% saman PDRM. Rebut juga peluang untuk menangi Toyota Yaris atau Pro 2 Asia. KLIMS 2024 Beyond Mobility 5 hingga 11 Disember di MyTech KL. Dapatkan tiket sekarang di klims.com.my. Assalamualaikum and welcome to a special episode of Keluar Sekejap KS with me KJ. And me Syaril Hamdan. Kita Syaril sekarang ini berada di MyTech di Malaysian International Exhibition Centre di Kuala Lumpur untuk satu pameran Kuala Lumpur International Mobility Show 24 yang dianjurkan oleh MAA dan rakan-rakan strategik yang lain. Dan kami dijemput untuk membuat rakaman secara live yang akan kita muat naik di tempat-tempat biasalah. Yep. Wherever you get your podcasts. Tetapi kita nak mula dengan perbincangan berkenaan dengan KLIMS 24 ataupun Kuala Lumpur International Mobility Show 24. So Syaril, dulu kalau tak silap saya, it was known as the Kuala Lumpur International Motor Show. Tetapi dia tukar kepada mobility. Sebab tak nak hanya tertumpu kepada kereta saja. Tetapi sekarang ni saya nampak ada reruai booth motosikal dan saya difahamkan ada mobility luggage dan sebagainya. Ya. Supaya konsep mobility ini tidak terhad kepada kereta saja. Tetapi masa saya masuk tadi, saya telah perasan Syaril teruja dengan salah satu daripada jenama kereta yang ada dekat sini. Boleh sebut dia? Mungkin boleh sebut. Saya teruja dengan kenderaan PHEV daripada GAC Motor. GAC Motor. GAC Motor. Sebab PHEV ni dia plug-in hybrid, tetapi bukan seperti mungkin beberapa tahun yang lepas. Walaupun dia konsep hybrid di mana ada petrol dan juga ada EV, ada electricity, tetapi range untuk satu charge dan satu isi minyak tu boleh sehingga 1,000 km. 1,000 km. 1,000 km. Jadi dah tak ada range anxiety langsung. Kalau dekat Malaysia ni lah, nak pergi Penang ke nak pergi Johor, kalau 1,000 km tu insyaAllah tak ada masalah. So that's exciting for me. Dan saya tengok MPV tu dia sangat selesa. Dia MPV, yes. MPV, betul. MPV kan, MPV. Yeah. Saya rasa dalam 7-seater lah. 7-seater. So, is that what you're targeting next? Kena tengok harga. Kena tengok harga sebab dia belum launch. Saya tak pasti apa harganya. Yeah. Tapi kalau harganya kompetitif, boleh jadi pertimbangan untuk kenderaan seterusnya. Saya difahamkan daripada rakan-rakan kita di MAA, this year has been a good year for Car sales? Passenger car sales. Apparently one of the best years ever. Ya. Kita tak tahu tahun depan sebab mungkin ada yang masih lagi tunggu dan lihat sebab tak tahu berkenaan dengan penyelarasan
penyarasan subsidi petrol yang akan dilaksanakan oleh kerajaan. Apparently EV sales are picking up. Syaril, saya dah banyak kali beritahu kepada pendengar dan penonton setia KS, you drive a EV, you drive Tesla. I do. Tesla Model 3. Model 3. Model 3. Ya. Sebagai seorang pemilik kereta EV, what has your experience been? Mungkin dah setahun dah? Belum setahun, hampir setahun. Saya ingat bulan Januari mula saya pakai. Pengalaman kalau bawa di sekitar Kuala Lumpur tempat kita tinggal ni, InsyaAllah tak ada masalah. Dari segi charging network ni ada, dari segi nak charge dekat rumah pun menjadi satu pilihan yang mudah. Dan kalau satu full charge tu 500-600 km, kalau kita bawa setiap hari tu tak ada masalah lah. Cuma Have you ever taken the Tesla outside KL? Ya, itu yang saya nak sebut. Tak lagi ada keyakinan penuh untuk terlalu jauh. Jadi pergi mana itu? Paling jauh saya pernah pergi Melaka. Melaka dan saya charge dekat sana. Dekat sana ada satu hotel berdekatan dengan Kota Melaka tu ada EV charger station dan saya berani buat sebab saya check awal-awal memang ada kat situ. Okey. Jadi belum ada keyakinan. Bila sampai Melaka tu berapa persen left dalam you punya bateri? 25. So tak sempat memang bahayalah kalau nak drive terus balik. Nyaris. Kalau tak charge dekat situ a bit risky lah. Jadi itu yang mungkin sebagai pengguna saya sedar apa yang ditulis sebagai range itu berbeza mengikut cara kita bawa lah. Kalau kita bawa city driving mungkin betul-betul 500-600 km. Tapi kalau lenjan dekat plus, I think you gotta discount it by 40% maybe. Maybe kaki you berat kot. No, I'm a good, gentle driver. You are above the speed limit, I think. No. I'm a law-abiding citizen. Okay. We'll talk about that later. Tetapi because saya tahu ada supercharger dekat Tangkak. Yes. So that was the original supercharger on Plus. So the assumption is that kita boleh bawa daripada KL hingga ke Tangkak. Sure. Tapi kalau dah 25% kat Melaka tak sampai Tangkak pun. Itu satu hal. And the queue lah, kekhawatiran bahawa kalau terlalu ramai. Dekat Melaka tu ada queue tak? So tak, sebab tempat tu memang hotel yang tak banyak pengguna pada ketika itu. Jadi saya tak guna yang dekat Plus Highway tu. Okay. So but just the kekhawatiran betul atau tidak, tapi selagi ada tanggapan bahawa ada kemungkinan kena tunggu untuk setengah jam sebelum dapat time ataupun sejam, itu dah mengganggu lah perancangan kita. Jadi itu salah satu perkara berkenaan dengan the charging network yang saya rasa kita perlu bincang nanti kerja. I have a Tesla too, just for the record. A better one, a nicer one. Mine is the Model S, not the Model 3. Saya beli sebelum Tesla wujud di Malaysia, jadi saya punya parallel import lah. Tapi I've never used it outside of KL. So for the same reason? For the same reason. Kalau keluar daripada KL masih lagi pakai saya punya Velfire daripada tahun 2017. Sebab tak yakin. Saya akan bawa saya punya CX-8, Mazda CX-8. Itu family car saya lah. Okay. So that's same thing with So you have the backup car. I have the backup petrol car, the IC car. So I'm thinking sebab sekarang ni banyak jenama-jenama baru dah keluar. So have you looked at the second hand value for Tesla yet? I have. Sebab saya pun nak upgrade dah. Datang sini tengok macam-macam, macam kanak-kanak pergi candy store kan. Kurang memberangsangkan second hand value. How much have we lost? Kereta elektrik. Let me check it now. Okay, you check now for your Model 3. While you check, so Syaril suka yang GAC motor tu. I've been eyeing one car here. Which one? The MG Cyberster. Ada kat atas kot. After this we'll go and check the reason is because my first car was 1972 red MGB Roadster. Masa saya di universiti dulu. Saya masa tu dompet lagi cepat daripada otak. So saya universiti di England. Beli kereta MGB. Bagi untuk makluman pendengar dan penonton KS, MGB ni kereta convertible. Dia tak ada heater. Ada heater tapi heater tu memang doesn't really work lah. So saya beli tu sebab style kan, convertible, classic car. Manalah tahu ada senang untuk berkawan dengan orang-orang tertentu. But it was only useful for 1 or 2 months.
Yeah, in the year. In the year, in the UK. Yeah. In those months, we were back for some holidays anyway. But I remember that car. It was a nice red classic MGB Roadster 72. Dan masa kita pergi test drive MG4 gitu, they showed me the picture of the Cyberster, and dia dapat inspirasi daripada MGB. So that's why I've been looking at that car. Tapi ada orang yang kata kereta tu extra, over sangat. Anak saya dia kata that car is too extra because dia punya pintu bukan buka macam ni, dia buka macam wing tu. Yeah. Do you think that's extra for me? Not for you. Not for me, okay. Yeah, not for you. Maybe Thank a bit you. more for me. Yes. So tell us, how much have we lost? So I think we have lost anything between 25 to 30%. What? Of our purchase. So you beli you punya Model 3 berapa? About close to 215. How much is it now? 150. Custom. Carless. Carless. Saya nampak. 150. 150. Same year. Same year, 2023. So yeah, that's the reality. That's Same spec. Pretty bad depreciation. Bermakna kalau nak upgrade tu kena bayar bank dulu lah sebelum boleh. Yeah. You bukan beli cash eh? Saya tak. Saya memang kena ambil loan. Don't worry, I don't 7 think tahun. LHDN is not here. I saw JPJ also. Okay, Syaril, kita dah cakap tentang apa kereta. What's your favourite car? Okay, right now that one. Apart from that GAC lah. Selain daripada GAC tu, what's your favourite car? As I was growing up, Yeah. I think saya kena mengaku saya bukan mat kereta sangat. Tapi bila mula usia remaja dan umur 20-an, I like the Range Rover. Range Rover? Saya suka Range Rover. Wow. I never owned one. Mahal? Sangat mahal. Dan I never owned one. I've sat in one a few times. Dan I like the look of it. Yang hitam, yang that look. Did you see the new Kia? I saw that new Kia. Yeah, so that's another Itu car. nampak macam Range Rover. Nampak sikit macam tu. Kia EV9. Yeah. So that's also something interesting to look at. But I like that kind of look lah. Kereta yang macam tu. Okay. Macam tu. Yeah. Yours? What's your dream car? Or? Well, like I said, I own a Tesla now. I own a Velfire. I have another car, which is a Porsche 964. I love it. Now you're out of politics. You 1990. Yeah, I can say that I have a Porsche now. Kalau dulu tak lepas. Tanpa segan silu, saya ada Porsche. Tapi from 1990, it's a 964. So it was the last air-cooled engine. Dia kereta tu lebih banyak masa di workshop daripada di rumah saya dan di jalan raya. So it's really a labor of love. Yeah. But I bought it because the 964 is a coveted model. 964 ni 911 lah, basically 911. But it's the last air-cooled engine for Porsche. So yeah. I like that car. Tetapi saya juga minat sebab ada satu lagi kereta yang ada di Klims ni yang membawa nostalgia kepada saya. Saya belajar bawa kereta. Ada JPJ dekat sini tak? Tak ada. Okay. Saya belajar bawa kereta hampir usia 17 tahun. Hampir usia dekat kawasan taman perumahan ke? Kat dalam pekarangan rumah. So tak keluar jalan lah. Reverse back and forth. Okay, lagi. Saya belajar bawa kereta dengan Honda Prelude. Ada yang kenal Honda Prelude tak? Saya ada Honda Prelude putih, my father's car. Number plate tak ingat yang abjad dia, tapi nombor dia 8866. Dan saya difahamkan the Honda Prelude is back. It's upstairs, back. Right? Upstairs. Yeah, we'll go check it out after this. So Honda Prelude kita ingat dah ditalkinkan, tapi dia hidup balik. Dia keluar sekejap. Dia keluar sekejap. Sekarang dia dah masuk balik. Yeah, so I'm looking forward to the Honda Prelude. Are you looking forward to any cars? No, I'm looking forward to going upstairs. Katanya kereta-kereta kat atas lebih hebat daripada apa yang kita nampak kat sini. So kalau sini pun saya dah teruja, entah lagi dekat atas nanti. So let's see. Okay, let me shoot you a question, the rapid fire question. Aston Martin or Ferrari? Aston Martin. Bugatti or Lamborghini? Bugatti. Proton or Pro 2? Proton. Alright. What does that say about me? Aston Martin, you want to be James Bond. Bugatti tadi kan? Not Lamborghini. Bugatti, so you appreciate quality rather than flash. Yes. And Proton because you are a big supporter of Tuan Mahathir. Sure, okay. Very nice. You fell into my trap. Yes, I did. Okay, so dah cerita sikit tentang kereta. What do you want to talk about today?
maybe just to wrap up a bit about this car, KJ, are you more of a motorhead than I am? You think? Have you gone to Klims sebelum ni? The motor show sebelum ni? Saya cuba nak ingat sama ada saya pernah datang untuk KL Motor Show ke tidak. I think I might have. Bukan sebagai jabatan menteri lah. Just because dulu kalau tak silap, the show was in PWTC. When we still tempat lama kita sebelum kita dikeluarkan. So I think I've been. I like cars. Tetapi macam saya katalah, sebagai orang politik, you know, that this is the last thing that you want to be interested in lah, because you know it's something that is not a good look lah. Not a good look. For sure. Okay. So my anak sulung saya, he's here somewhere. Oh, really? He's there. He's interning with Isa there. He's going to do his driving lessons soon. He's 17. Yes. We talked about it on our kejap lagi. So I'm waiting to see what cars he's interested in. He hasn't mentioned anything yet. Okay. So what do we talk about? Talk about quite a few topics. Ini KL International Mobility Show, and we thought it would be good to bincang beberapa isu topikal, tapi yang kita bermula dengan topik-topik yang ada kaitan dengan mobility lah. Okay. Topik pertama, sistem aliran bebas pelbagai lorong. Apa tu? MLFF, multi-level flow. No. Multi-lane. Free flow. Ini untuk menggantikan plaza-plaza tol di highway. Tak payah berhenti dengan gate plaza tol, tapi ada gantry. Dan berjalan terus untuk membayar tol anda di konsesi-konsesi dan highway-highway yang ada dekat Malaysia ni. Sebab kita tertanya, di Malaysia ni kita boleh dikatakan negara yang agak maju lah. Ada negara yang tak semaju Malaysia yang dah ada sistem macam ni, di mana mereka tidak ada palang, terus lalu. Tetapi masalah di Malaysia ini, kita masih lagi ada palang. Dan palang ini menyebabkan beberapa masalah. Antara masalah adalah masalah dari segi kesesakan. Kita semua ada nightmare kan dekat palang highway ni. Especially, ada tak sesiapa yang tak pernah maki kereta depan? Semua orang pernah. Mesti ada. Tapi soalan lagi, kadang-kadang kita yang ada di kereta depan. Kita yang dimaki. Kadang-kadang kita yang dimaki. So tahun lepas ataupun awal tahun ni saya menjadi kereta tersebut. What happened? Sebab saya RFID yang saya ada tu, lupa top up bukan, RFID was closed for that day. Ni dekat raya tak silap saya. So RFID tak ada. Saya bawa kereta sendiri, masuk ke tak cenggo tak top up. So bila tak cenggo tak top up, sangkut kat situ, dan memang jam yang legendnya level jam lah. So sangkut kat situ, keluar, cuba pergi top up dekat plaza tu, tak boleh. The machine was down. Satu lagi masalah lain. Masuk balik ke kereta, mohon maaf pada semua, tengah cari mana plaza, mana yang ada orang, yang man, right? Finally got one and then top up. Tapi sambil tu kereta kat belakang semua dah habis maki. Tapi saya pakai mask. I was about to say, did you come out of your car? I had to come out of my car. Dan saya, ada orang yang kata, Syaril. Tak ada. Dia orang tak sedar. So nasib baik tak ada orang sedar. Kalau tidak, dah ada dalam komen-komen YouTube. Berbalik kepada apa? MLFF, correct. MLFF. Okay, so cerita dia MLFF, kalau tak silap, beberapa tahun yang lepas ada satu cadangan daripada sebuah syarikat yang nak buat MLFF ini di Malaysia. So MLFF ini akan meliputi semua tol ataupun lebuh raya yang bertol. Tetapi nak pendekkan cerita dan nak bagi summary kepada pendengar dan penonton KS, saya difahamkan bahawa sebahagian besar daripada syarikat-syarikat konsesi tol tidak setuju dengan cadangan tersebut atas beberapa sebab lah. Yang pertamanya adalah mereka tidak yakin dengan cadangan yang dibuat oleh sebuah syarikat yang tidak ada track record dalam urusan perkhidmatan kutipan tol ini, dan mereka juga khawatir bahawa akan diberi monopoli kepada syarikat tersebut, dan ketiga, mereka tak tahu tentang kos yang terpaksa ditanggung oleh konsesioner. Sebab itu banyak daripada syarikat-syarikat konsesi tol ini telah bantah cadangan MLFF ini, dan baru-baru ni kalau tak silap saya minggu lepas
Datuk Seri Alexander Nanta Linggi, Menteri Kerja Raya, telah memaklumkan bahawa susah untuk melaksanakan multi-lane free flow ini disebabkan bantahan daripada syarikat-syarikat konsesi. So Syaril, apa pandangan Syaril? Sebab I think sebagai pengguna jalan raya, sebagai drivers on toll roads, we want the multi-lane free flow system. Dia mengurangkan kesesakan, dia mengurangkan carbon emission, because kalau you slow down, you have to accelerate, of course, more carbon emission. Dia mengurangkan operational cost. That's the people who are promoting it lah. That's what they say. I mean, what is the issue here? The issue here is that the concessionaires kata kerajaan tak boleh berunding dengan sebuah syarikat konsesi yang lain, walaupun ini bukan konsesi lebuh raya tapi ini konsesi bayaran, sebab kerajaan dah ada kontrak dengan syarikat konsesi ni. Saya difahamkan berbelas-belas syarikat konsesi tol. Ya. So how do we get out of this? Ya, seperti apa yang KJ kata tu sebenarnya disebut juga oleh Datuk Seri Ahmad Maslan, Timbalan Menteri, beberapa hari sebelum kenyataan Datuk Seri Alexander yang KJ rujuk tersebut, yang mana Ahmad Maslan mendedahkan bahawa ada 13 daripada 33 syarikat konsesi tak bersetuju dengan pelaksanaan kerana antara lain kerajaan kena pinda akta. Macam KJ sebut, sebab konsesi atas konsesi. Yeah. Sebab sekarang ini yang saya faham, kerajaan sign konsesi dengan 33 konsesioner tersebut dan kutipan tol itu dibuat oleh Tak Cengguh. Ya. Tapi bayaran itu terus pergi kepada syarikat yang memegang konsesi. Bawah cadangan MLFF yang ditolak oleh sebahagian besar syarikat konsesi ni antara lain disebab bukan sekadar kutipan itu, payment facilitation ataupun payment gateway itu dihandle oleh syarikat yang ni, yang tak ada track record ini, tetapi syarikat itu sendiri mengumpul dana itu bagi pihak syarikat konsesi. Dia pegang dana bagi pihak syarikat konsesi. Itu dah melanggar lah, kalau boleh sebut kenyataan tu, melanggar perjanjian antara kerajaan dan syarikat konsesi. So itu menjadi antara benda yang menyebabkan ditolak. Kedua ialah apa sebabnya saya nak lontarkan Tak Cengguh tak ada dalam perbincangan ini. Kerana pada pandangan saya KJ, Tak Cengguh dah ada 2 juta tak silap saya pengguna RFID, dan multi lane free flow ni antara caranya adalah RFID dan juga plate recognition lah, number plate punya recognition. So TNG already has the technology to do it, ternyata ada track record, dan Tak Cengguh tidak akan mengumpul ataupun memegang kutipan itu bagi pihak syarikat konsesi. Sebab dia dah ada sistem untuk bayar terus. Correct. It just transfer directly je kan. Yeah. So saya pun tertanya juga, bukan hanya syarikat yang ini yang kurang track record ini, ataupun syarikat-syarikat lain yang katanya ada bidaan competitive bid untuk compete against this particular company. But where is Tak Cengguh in all of this? Shouldn't Tak Cengguh be pole position dalam perkara ini? Ya. Okey, itu antara soalan-soalan yang wajar diberi perhatian daripada kerajaan, terutamanya Kementerian Kerja Raya berkenaan dengan isu ni. Saya rasa sebagai pengguna jalan raya dan lebuh raya, we want this as quickly as possible lah. That's the message. Dan kita harap bahawa kerajaan dan juga syarikat-syarikat konsesi lebuh raya, terutamanya 13 daripada 33 ni yang bantah, boleh ada persetujuan untuk menjalankan. Because I think ini classic example, Syaril, of a public policy problem yang sepatutnya boleh diatasi dengan mudah. Walaupun ialah ada concession upon concession, contract upon contract dan sebagainya, tetapi I cannot believe that in a country like Malaysia we are in a situation like this. Can't implement it. Okay, apa lagi yang menarik berkenaan dengan mobility yang kita nak bincang? Ini satu isu yang agak menarik yang saya pernah cadangkan waktu saya menjadi ahli parlimen satu ketika dahulu, iaitu e-hailing untuk motosikal. Kalau di Indonesia, yang pernah pergi Indonesia lah, dia ada satu e-hailing service yang popular. Apa nama dia? Gojek kan? Bukan Jet. Gojek. Dia punya pengasas Gojek tu Menteri dulu menteri. Jadi Menteri Pendidikan, Nadiem Makarim. Sekarang dia dah berhenti jadi menteri.
Tetapi dia di Indonesia ada Gojek. So siapa-siapa yang pernah ke Indonesia, dia ada sistem e-hailing dengan motosikal. Maksudnya kita boleh dengan app dapatkan motosikal dan naik bonceng lah. Bukan kita yang bawa motosikal tu, tapi orang bawa motosikal dan dia sediakan hairnet supaya hygiene dapat dijaga dan pakai helmet dan terus dihantar kita ke destinasi kita. Saya cadangkan satu ketika dahulu kita ada e-hailing motosikal sebab antara masalah besar yang dihadapi oleh pengguna sistem pengangkutan awam di negara kita adalah last mile. Last mile ni memang yang paling teruk lah. Sebab kita tahu bahawa pengangkutan awam kita terutamanya di Lembah Kelang semakin mantap. Banyak pilihan sekarang ni dengan LRT, dengan MRT dan sebagainya. Tetapi last mile biasanya daripada stesen MRT ataupun stesen transit sampailah ke rumah kita, itu masih lagi ada sedikit orang panggil kelompongan lah ataupun gap. Dan bas ada, tetapi bas pun banyaklah yang memberi maklum balas bahawa bas masih lagi tidak cukup untuk menghantar kita the last mile ke rumah kita. Kalau kita nak ambil Grab ataupun e-hailing kereta, ramai yang mengeluh sebab kos dia terlalu tinggi. So saya pernah cadangkan supaya kita membenarkan e-hailing motosikal. Dan pada waktu itu ada banyak bantahan lah. Bantahannya tak selamat, bantahannya apa message yang kita hantar kepada dunia di mana Malaysia seolah-olah kita backtrack, kita nak jadi macam Indonesia yang mungkin tidak semaju negara Malaysia. Saya waktu tu ingat soal last mile dan juga ingat ataupun memikirkan satu usaha untuk menambah pendapatan untuk mereka yang memiliki motosikal. So Syaril, what do you think? Should we have e-hailing motorcycle? Pada pandangan saya, ya. Saya gemar dengan idea ini. Saya sendiri kadang-kala menaiki MRT je, sekali seminggu lebih kurang, because saya pergi ke gym yang ada dalam satu mall yang mana MRT station ada kat situ. Dan saya berjalan kaki daripada rumah ke stesen MRT dalam 7-8 minit. It's okay, fine. Tapi kadang-kala disebabkan hujan motosikal tak boleh lah. Tapi speed lah nak lebih cepat ya. Kalaupun hujan renyai, kalau ada option Gojek seperti ni ataupun Digo, which is the Malaysian company yang kita pernah Digo, ya. E-hailing motosikal ni lah, saya rasa saya akan lebih gemar untuk menggunakan first mile, last mile option dengan mereka dan membolehkan saya lebih banyak dan kerap menggunakan MRT. Jadi itu my personal situation lah. Saya boleh nampak saya akan banyak guna kalau benda ni ada. Dan kedua ialah kalau tolak tepi pengalaman sendiri ataupun kemahuan hidup sendiri, saya dah nampak logik yang KJ jelaskan itu benar. Iaitu lebih ramai akan boleh menggunakan public transport kalau benda ni boleh membantu first mile, last mile. So I don't think it's just my personal situation. Dan ketiga ialah kalau kita nak buat public policy berdasarkan macam mana ia nampak dari segi image, kita tak nak dekat sangat dengan Indonesia, that's the kind of thinking yang saya rasa kita tak subscribe lah. Kalau benda kita nak kena tengok buat benda berdasarkan hasil yang kita mahu. Kalau hasilnya adalah lebih banyak pengguna public transport, pengangkutan awam boleh dibantu melalui solusi ini, dan why not? Okey, dalam segmen kedua nanti selepas break kita akan bincang satu topik juga yang menarik berkenaan dengan peningkatan kes kemalangan jalan raya. Road accident deaths are quite one of the biggest contributors of deaths in our country right now. Dan sebahagian besar daripada kes-kes kemalangan di jalan raya melibatkan motosikal. So nanti kita akan bincang berkenaan dengan keselamatan, the isu kematian di jalan raya. Tetapi how would you respond to the criticism berkenaan dengan e-hailing motosikal ni yang kata, well, road accident deaths is one of the biggest killers in Malaysia. Motorcycles are the most dangerous. Then you are encouraging people to go and choose dangerous options. No, I think that's a fair issue to deal with lah. Ia satu lontaran tentang kontra ataupun negatif kalau perkara ni dibenarkan. Tetapi kita kena tengok berapa ramai yang menggunakan option ini dah memang menggunakan motosikal. So nak kata disebabkan benda ni lebih ramai yang akan membonceng, lebih ramai yang akan menggunakan motosikal, tapi that you take that away from people who are going to be on the roads anyway.
Jadi kena seimbang lah dalam soal itu. Jadi saya faham soal keselamatan itu menjadi satu perkara yang menjadi kekhawatiran besar, tapi banyak isu-isu dasar kerajaan dan dasar negara kita ni yang mana kita mengurus risiko itu dan bukannya kita lari daripada membuat satu keputusan yang ada logik positif semata-mata risiko itu wujud. Ya. Okey, kita break seketika dan kita kembali selepas ini. Bersedia untuk Kuala Lumpur International Mobility Show KLIMS 2024. Saksikan kereta konsep terbaru, uji kehebatan pemanduan dengan simulator, menangi kad Touch and Go edisi terhad KLIMS dan dapatkan diskaun 30% saman PDRM. Rebut juga peluang untuk menangi Toyota Yaris atau Pro 2 Asia. KLIMS 2024 Beyond Mobility 5 hingga 11 Disember di MyTech KL. Dapatkan tiket sekarang di klims.com.my. Selamat kembali ke episod 135 Keluar Sekejap yang dibawa khas dari Kuala Lumpur International Mobility Show KLIMS 2024. KLIMS akan berlangsung sehingga 11 Disember 2024 dengan tiket masuk hanya RM25. Anda berpeluang memenangi cabutan bertuah sebuah Toyota Yaris atau Pro 2 Axia. Selain itu, anda juga boleh memenangi kad Touch and Go edisi khas KLIMS. Mudah saja untuk menang. Anda hanya perlu memuat naik gambar di Instagram atau di Facebook menunjukkan apa maksud mobility bagi anda. Tapi jangan lupa tag KLIMS dan sertakan hashtag KLIMS 2024 Beyond Mobility. Hashtag KLIMS 2024 Beyond Mobility. Follow juga media sosial KLIMS 2024 dan anda berpeluang untuk menang apa yang saya sebutkan tadi. Okay, apa lagi yang kita nak cakap ni? Adakah masih lagi dalam topik berkisar dengan mobility? Ya, ada dua topik lagi berkenaan dengan mobility yang saya nak bincang dengan Syaril. Syaril, bilakah masa yang sesuai? Okey, sekarang ni kita cakap berkenaan dengan persekitaran ekonomi yang mungkin berdepan dengan sedikit inflation. Sebab tahun depan ada penyasaran subsidi yang baru. Dan ramai yang masih lagi tertanya-tanya, adakah saya akan terlibat, adakah saya sebahagian daripada T20 ataupun T30 yang akan membayar harga pasaran untuk petrol, ataupun adakah saya terkecuali daripada pembayaran tersebut. So I think a lot of people are still wait and see, terutamanya kalau mereka nak buat keputusan besar macam di KLIMS ini untuk beli kereta baru. They're not quite sure yet. So kita dah memang berada dalam inflationary environment. Soalan saya ni Syaril adalah berkenaan dengan kesesakan jalan raya. Kita sedia maklum pagi tadi kita ada rakaman. Kita buat rakaman satu lagi podcast kita dan Syaril lambat sebab bukan salah dia lah. Dia lambat sebab traffic jam. Was it bad this morning? It was very bad this morning. In KL. Sebab Syaril dia duduk di tengah bandar, di pusat bandar. Studio kita di Bukit Damansara. Jadi sangat 45 minutes for you to get there. Ya. Point yang saya nak tanya ni Syaril adalah yes, inflationary environment. Yes, this is going to be unpopular. Tetapi adakah kita bersedia untuk satu konsep congestion charge? Congestion charge ni apa? Congestion charge ni macam Singapura, di mana kalau nak masuk pusat bandar, dia kena bayar. So that is the idea yang banyak urban planner menggunakan supaya kita dapat mengurangkan kesesakan di jalan raya di pusat bandar. But the big traffic happens in the city centre lah. So are we ready for congestion charge? I think the answer is no, KJ. Antara lain disebabkan topik yang kita bincang tadi. Kita belum lagi lengkapkan first mile, last mile public transport dengan angkutan awam. Kita belum lagi berikan alternatif kepada orang supaya apabila congestion charge itu dibuat, mereka boleh pilih untuk menggunakan alternatif tanpa kos kehidupan yang terlalu besar. Kos bukan kos duit lah, tapi kos susah dan sebagainya. Selagi benda itu tak diberikan alternatif, selagi itu congestion charge saya nampak macam kurang adil jika dibuat sekarang. Ya. Saya rasa ya, tetapi kita kena juga ada parameters. What are the parameters of the last mile? Apakah parameter kejayaan last mile yang membolehkan kita pertimbangkan congestion charge? Kalau tak, selama-lamanya tidak ada siapa yang akan berani buat congestion charge.
So you have to come up dengan parameters lah. Maksudnya daripada kediaman dalam tempoh masa 5 minit mesti ada bus stop. Mesti ada something. If you can come up with parameter begitu, dan barulah boleh jual kepada public yang kita nak kena institute congestion charge di KL. But once you have congestion charge di KL, banyak benda yang boleh buat. Satu, jumlah kenderaan yang masuk ke dalam pusat bandar, contohnya di Kuala Lumpur lah, mungkin di tempat lain selepas ini, semakin kurang. The city centre can be made more walkable. Dan banyak daripada kawasan-kawasan yang sekarang ini tidak walkable boleh dijadikan sebagai kawasan pedestrian. Kalau sekiranya kita dah ada benda tu. So saya melihat untuk going forward, walaupun kita ni sebuah negara dan ekonomi yang sangat-sangat car dependent, ya, kalau tak milik kereta memang susah lah, sebab public transport tidak seperti mana yang kita mengharapkan. Satu ketika nanti insyaAllah memang mantap. Tetapi kita car dependent society. Bila kita car dependent society, Syaril, the whole urban planning is done around cars. Dan when you have urban planning done around cars and not make the city livable, walkable, not make the city pedestrian friendly, then you get a city that's less livable. Sure. The irony is we're talking to a bunch of motorheads. No. The reason they probably want to drive. The reason I say this is because cars will always be there. Kereta sentiasa ada keperluan untuk kereta. Tetapi saya tidak nampak bahawa ada contradiction ataupun dichotomy between wanting to make the city centre and parts of the city more walkable, more pedestrian friendly, and the growth of the car market. People still need cars. Intercity travel, nak pergi daripada satu suburb ke satu suburb, memang ada lagi. Memang ada keperluan untuk kita. Just to extend the conversation sikit, KJ sebut tentang Indonesia tadi. Maybe the other jiran ialah Singapura, di mana di sana saya fikir memang ada option untuk hidup tanpa memiliki kenderaan. Ya, dan mereka pastikan bahawa it's very expensive. Kenderaan itu memang susah. Tapi apa yang KJ sebut tadi, 5 minit jalan, ada bus stop dan sebagainya, saya rasa Singapura dah mencapai. Dan dia masih lagi nak tambah line of their MRT. So I think it's going to be more extensive. Dan apa yang jadi di Singapura, kalau saya tanya kawan-kawan yang hidup di situ, ialah pemilikan kenderaan dah jadi status symbol. So anda memiliki kenderaan if you are of a certain income level, and that's how you show you are of a certain income level. Kerana anda ada keluarga, ada baby, ada anak yang kecil, jadi nak bawa ke MRT, nak naik bus tu bukanlah tak boleh, tapi dia lebih sulit berbanding kalau anda single ataupun just a couple. So dia dah jadi ke level itulah. Malaysia dan KL jauh lagi untuk sampai ke tahap itu, tapi mungkin itu aspirasi dalam satu bentuk. Bagaimana satu hari nanti boleh ada kehidupan oleh pelbagai lapisan masyarakat yang mana pemilikan kenderaan itu tidak menjadi satu kewajipan. Sekarang ni saya rasa memang satu kewajipan lah untuk menggunakan kenderaan one way or another. Ya, saya nak pergi kepada isu keselamatan di jalan raya. Saya rasa isu ni isu penting sebab sepanjang tahun lepas Malaysia mencatatkan hampir 600,000 kemalangan jalan raya. 600,000 road accidents last year alone, dengan 6,400 lebih kematian dilaporkan daripada kemalangan jalan raya. Baru-baru ni kes tular dalam media sosial yang melibatkan lori, ada 2-3 kes. Ada satu kes di mana seorang penunggang motosikal terbunuh selepas sebuah lori yang sedang mengisi tangki dia tiba-tiba berundur dan melanggar mangsa dalam kejadian di Pantai Dalam baru-baru ini. Ada juga kes di mana lori muatan serbuk kayu hilang kawalan dan terbalik menyebabkan 3 lorong terhalang. Dan ada sebuah lori yang membawa muatan kasut berlanggar belakang lori 5 tan yang membawa muatan kayu dan seorang wanita maut. Itu lori saja, dan saya bangkitkan ini sebab memang tular dalam media sosial. Tetapi we have to have a serious conversation about road accident deaths in Malaysia, Syaril. Walaupun kita raikan mobility, walaupun kita raikan pemilikan kereta dan juga sebagainya di claims, tetapi saya rasa kita kena deep dive sikit berkenaan dengan isu keselamatan di jalan raya. Saya ada baca satu laporan yang mengatakan bahawa ada beberapa perkara yang menyebabkan kemalangan jalan raya.
Satu adalah tingkah laku manusia, human behavior. Satu lagi adalah berkenaan dengan isu environmental factors, isu persekitaran, dan ketiga adalah isu yang berkenaan dengan kenderaan itu sendiri. So yang pertama, kalau kita nak cakap berkenaan dengan tingkah laku manusia, antara penyebab kemalangan 5 yang besar adalah satu, speeding, melebihi had laju yang dibenarkan. Yang kedua adalah membawa kereta DUI lah, dalam keadaan mabuk, dalam keadaan under the influence. Ketiga, penggunaan peralatan komunikasi seperti telefon bimbit dan sebagainya. Keempat adalah tukar lorong tanpa signal. Dan yang kelima adalah berkenaan dengan kemalangan yang disebabkan kita letih ataupun kita microsleep, tertidur sewaktu membawa kereta. Itu human factors. Antara environment factor ataupun persekitaran, satu adalah cuaca, disebabkan cuaca. Kedua, keadaan cahaya lampu. Sebab ada banyak kemalangan yang melibatkan keadaan cahaya lampu yang malap ataupun langsung tidak ada cahaya lampu. Ketiga, haiwan yang melalui lintas jalan raya. Ini pun di kawasan-kawasan luar bandar, di kawasan-kawasan tertentu. Saya dulu sebagai ahli parlimen Rembau, ini kita berdepan dengan masalah lembu lah, kebau dan lembu. Dan juga adverse road condition. Ini saya rasa pernah juga menjadi pengalaman saya yang tak berapa bagus. Saya terlibat dalam pengalaman, waktu itu saya tak bawa kereta tapi saya kayuh basikal. Saya kayuh basikal dan saya kena lubang di jalan raya ataupun lubang di jalan, dan saya pingsan, blackout, dan saya terpaksa pergi hospital dapat MRI dan sebagainya. Nasib baik tak ada apa-apa. Tetapi nak jadikan cerita, sebab KJ yang jatuh, lubang tu esok hari dah tampal. Jadi esok hari dah tampal. So saya ada jasa lah kepada kepada pengguna jalan raya. Tetapi takkanlah saya kena jatuh di setiap pothole. Ya, kesian saya pula. Saya kena cari pothole, saya jatuh pothole, lepas tu saya kata okey, dia jatuh pothole, esok JKR akan datang ataupun PBT akan datang untuk tampal jalan tersebut. Yang ketiga, Syaril, dan ini mungkin satu perkara yang mendapat perhatian daripada MAA dan sebagainya, adalah keadaan kenderaan itu sendiri. Sebab untuk kenderaan komersial memang ada ujian yang ataupun peperiksaan yang terpaksa dilaksanakan, kalau tak silap di bawah Puspakom. Tetapi untuk kenderaan peribadi, private vehicles, tidak ada keperluan. And we don't have life limit for our vehicles. So ada kenderaan kita, ada setengah negara, kenderaan yang melebihi usia ataupun jangka masa, dia mesti dilupuskan. Tapi di Malaysia tak ada. So banyak yang prihatin, banyak yang proaktif. Sebelum dia balik kampung waktu perayaan, dia akan bawa pergi inspection supaya they make sure their brakes are okay, the tires are okay, everything's fine. Tetapi ada yang mungkin tak ada masa ataupun tak ada kemampuan, dan mereka akan bawa kereta yang not so roadworthy lah. So Syaril, saya dah list down berdasarkan kepada kajian yang saya buat dan juga kepada report yang saya baca, isu-isu ini. Do you think we speak enough about road safety? Adakah Syaril rasa kita cukup bincang berkenaan dengan keselamatan jalan raya di Malaysia? I think no. Dan angka yang saya terbaca ni ialah Malaysia kadar kematian 13.9 kematian per 100,000 populasi. Dan itu sekitar purata dunia. Tapi kita tak nak jadi negara yang sekitar purata dunia. Kita nak mencapai status negara maju. Dan sekali lagi, tak suka pun kena tengok ke selatan. Singapura kadar kematiannya 2.1 per 100,000. 2.1 banding dengan 13.9. Nah, faktor-faktor yang KJ senaraikan itu semuanya ada kebenaran. Semuanya kita boleh bincang 5-10 minit setiap. Tapi yang mungkin saya nak kutip ialah soal keadaan jalan raya. Keadaan jalan raya itu terutamanya memberi kesan barangkali kepada motosiklis yang membawa ataupun yang naik motosikal.
Kalau dalam kereta ni dia menjadi annoyance. Sebab bila tayar masuk lubang kita rasa Rim kemek lah. Rim kemek, rim tercalak, paling kuat kita pengang lah. Tapi motosikal dan basikal macam KJ alami, itu adalah risiko nyawa dan risiko yang lebih besar. Jadi saya fikir macam perkara-perkara itu membawa pada persoalan lain. Adakah kontraktor jalan raya dan kualiti mutu yang digunakan dalam pembuatan jalan itu sendiri boleh dipertikaikan? Kalau cakap biasa di kedai kopi nampak macam jawapannya ialah ya. Orang akan cakap, oh kita dah bincang dengan kontraktor ni, memang dia punya material je tipu dan benda macam tu yang saya tak ada bukti yang sahih tapi rasanya begitu. Kemudian benda-benda kecil je, manhole kan? Manhole bahasa Melayu apa? Lubang lelaki. Ninja Turtle. Manhole. Bukan lubang lelaki. Manhole yang dekat jalan. Okay. Sedar tak je setiap acap kali manhole itu jadi macam pothole lah. Ya. Sebabkan jalan tu bila korek dia tampal. Jadi, macam spek dia tak betul lah. Spek dia tak betul ataupun jalan tu sentiasa naik. Sebab dia bukan dia tak datarkan semula, dia tambah. Dia when they tar the road, they tar it over, right? Yeah. So even that becomes a bit of a hole. Yang sekali lagi membawa risiko kepada especially motorcyclist. So satu daripada banyak yang KJ senaraikan yang saya fikir boleh diberikan tindakan dengan lebih cepat tanpa kesukaran politik, seperti mana contoh pelupusan kenderaan lama. There is a political will that will be required for that. Susah. But something like this is a bit more doable. Ya. Saya cuma nak tarik perhatian sebab baru ni pun saya jumpa dengan Menteri Kerja Raya Datuk Seri Alex Nantalinggi sekali lagi sebab banyak topik melibatkan kementerian dia. Kementerian Kerja Raya, Jabatan Kerja Raya, Kementerian Kerja Raya telah pun melancarkan My Jalan aplikasi mobile My Jalan. Saya difahamkan My Jalan ini kita boleh komplain. So KJ tak payah jatuh. Hanya kalau kita ada nampak pothole, boleh ambil gambar, boleh membuat aduan, dan saya difahamkan tahun lepas saja dia dapat 5,800 aduan. Dan 1,200 ni tahun lepas, 1,200 telah pun diselesaikan. So at least ada usaha ke arah tersebut. Syaril, saya nak juga menarik perhatian kepada satu isu. Dan isu ini adalah berkenaan dengan pelaksanaan dasar. Saya ada baca satu laporan daripada MIROS. MIROS ini adalah Malaysian Institute for Road Safety. Malaysian Institute of Road Safety Research, MIROS. MIROS telah membuat satu kajian yang mengatakan bahawa salah satu cara untuk mengurangkan kemalangan yang melibatkan motosikal, iaitu motosikal ini antara penyumbang terbesar kepada kemalangan jalan raya, adalah penggunaan lorong eksklusif untuk motosikal. Ya. So ada setengah lebuh raya yang tuan-tuan puan-puan pun perasan, dia ada motorcycle lane. Dan penggunaan motorcycle lane dikatakan boleh mengurangkan. Tetapi masalah dia adalah walaupun kajian MIROS mengatakan bahawa lorong motosikal boleh mengurangkan kemalangan sebanyak 39%, again, the problem is utilization. Ada masalah dengan penggunaan, Syaril, sebab dah buat lorong motosikal tapi utilization rate remains low due to factors such as water ponding, due to factors such as poor pavement condition, roadside hazard, even criminal threats. So sebab itu banyak motosikal dia pilih untuk tak menggunakan lorong motosikal tersebut sebab dia tak yakin dengan keselamatan di lorong motosikal tersebut. Sebenarnya saya pernah naik lorong motosikal di beberapa lebuh raya. Dan satu ketika dahulu, salah satu antara lebuh raya yang paling awal dibina di Malaysia, saya rasa tuan-tuan dan puan-puan pun tahu lebuh raya ini, lebuh raya yang paling utama satu ketika dahulu yang tak ada tol. They had to upgrade the motorcycle lane because I found it quite dangerous. Potholes everywhere. Potholes, ada tempat yang gelap, yang tak ada cahaya lampu. So I think, again, ini the gap lah between pelaksanaan, between ideal dengan reality di Malaysia. Sekitar topik tu juga, apa pandangan KJ tentang penguatkuasaan? Kita ada JPJ kat sini. Penguatkuasaan beberapa
peraturan dan undang-undang yang kalau tidak dikuatkuasa dengan baik boleh membawa kepada kemalangan. Mungkin tidaklah besar faktornya, tapi kadang-kadang saya tengok lori trailer yang membawa muatan jauh lebih besar dan jauh lebih berat daripada apa yang sepatutnya. Jadi benda boleh jatuh dan sebagainya. Saya rasa itu satu lagi perkara KJ yang perlu tindakan dan boleh ada tindakan yang agak segera. Ya, saya setuju bahawa penguatkuasaan adalah salah satu perkara yang penting. Saya ambil satu lagi contoh yang saya baca. Di bawah Akta Kerajaan Tempatan 1976, PBT, pihak berkuasa tempatan, ada kuasa untuk melarang haiwan disimpan di satu tempat sekiranya mereka rasa bahawa haiwan itu boleh membahayakan ataupun membawa satu risiko kepada keselamatan. Tetapi due to again the lack of enforcement, ini bukan hanya JPJ, ini juga melibatkan PBT. Banyak yang tidak banyak pemilik haiwan, pemilik livestock yang tidak patuh kepada undang-undang tersebut. So again, comes down to political will lah. Mungkin dia takut untuk kuatkuasakan undang-undang sebab pemilik haiwan ataupun penternak itu akan komplain kepada ketua kampung itu akan komplain kepada wakil rakyat, dan wakil rakyat akan kata kenapa menyusahkan orang kampung yang ada kerbau, yang ada lembu dan sebagainya. So bila kita ada undang-undang tetapi kita tidak ada iltizam politik dan kita tidak ada mentality negara maju dan kita masih lagi balik kepada kabel, balik kepada political consideration, tidak ada iltizam politik, then of course you will have these issues. Saya juga nak highlight satu perkembangan yang saya nampak adalah sangat-sangat penting. Tahun depan, tahun 2025, saya difahamkan bahawa untuk polis, terutamanya polis trafik dan polis yang terlibat dalam patrol dan sebagainya, semua akan pakai body camera. This is a good development. Sebab bila ada body camera, what does that mean? Ada bukti, ada evidence. Bukan kita nak kata polis tidak menjalankan tugas ataupun tidak menguatkuasakan undang-undang, tetapi bila ada body camera, the chances of pematuhan kepada undang-undang itu lagi tinggi. Sebab memang ada bukti. So I would like to highlight that as salah satu daripada usaha yang saya rasa akan membantu dari segi compliance, dari segi penguatkuasaan dan juga mengurangkan kes yang terpencil yang melibatkan contohnya duit suapan, rasuah dan sebagainya. I'm not saying it's widespread, but I'm saying that of course it does exist. And ini satu benda yang boleh kata pujian bagi PDRM lah, untuk mereka mula menerima satu kemajuan dalam cara beraksi dan juga menjalankan tanggungjawab. So that's really good on them as well. Okay, mungkin kita break dan kita kembali dengan isu-isu semasa selepas ini. Bersedia untuk Kuala Lumpur International Mobility Show KLIMS 2024. Saksikan kereta konsep terbaru, uji kehebatan pemanduan dengan simulator, menangi kad Touch and Go edisi terhad KLIMS dan dapatkan diskaun 30% saman PDRM. Rebut juga peluang untuk menangi Toyota Yaris atau Pro 2 Asia. KLIMS 2024 Beyond Mobility, 5 hingga 11 Disember di MyTech KL. Dapatkan tiket sekarang di klims.com.my. Okey, selamat kembali ke episod khas Keluar Sekejap KS di KLIMS 24, Kuala Lumpur International Mobility Show 2024 yang akan berlangsung daripada hari ini, iaitu pada 5 hari bulan Disember sehinggalah 11 hari bulan Disember di MyTech. Dengan tiket masuk hanya RM25, anda berpeluang memenangi cabutan bertuah sebuah Toyota Yaris atau Pro 2 Axia. Selain itu, anda juga boleh memenangi kad Touch and Go TNG edisi khas KLIMS. Mudah sahaja untuk menang. Hanya perlu memuat naik gambar di Instagram atau Facebook yang menunjukkan apa maksud mobility bagi anda. What does mobility mean to you? Tapi jangan lupa tag
@KLIMS Claims dan sertakan hashtag Claims 2024 Beyond Mobility. Follow juga media sosial Claims 2024. Syaril, saya rasa mungkin kita boleh beralih daripada mobility seketika dan kita bincang berkenaan dengan isu-isu semasa. KS ni dikenali sebagai podcast politik nombor 1 Malaysia, kalau tidak Asia Tenggara, dan sudah pasti ada banyak isu yang hangat hari ini. Syaril, MyTech ini tak, saya rasa kurang daripada 2 km daripada MyTech ini adalah satu tempat yang mendapat tumpuan yang hebat pada hari ini. Mana tu? Mana tu? Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Oh. Ini Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur, saya difahamkan ada who's who kat situ. Who's who kat situ. Who's that? Bosku ada hari ini. Okay. Bosku ada. Dia sedang membaca kenyataan 500 muka surat. 500 muka surat. 500 muka surat. Jarang sekali dalam kes di mana tertuduh masuk dan membaca statement. Ya. Statement. Kita tak nak preempt, tapi memang bosku sedang membaca statement 500 muka surat. Ya. So kita tak pasti sama ada akan selesai pada tahun ini atau tidak. So bosku ada, saya difahamkan di Mahkamah Tinggi juga ada kelihatan kelibat Datin Seri Rosmah pun ada di Mahkamah Tinggi tadi. Datuk Bung Mokhtar pun ada dengan isteri beliau. Ada satu lagi kes Fashion Valley pun bermula pada hari ini. I know we cannot talk about court cases, but any reflection on Fashion Valley punya kes ni macam mana? Untuk makluman, ada satu podcast yang dibuat khas oleh Syaril yang apa nama, Subtext with Syaril Hamdan, dalam bahasa orang putih, dalam bahasa Inggeris, dan you chose to speak about Fashion Valley. Mungkin bagi sedikit sedutan sedikit. Oh. So dalam podcast itu yang diterbitkan sebelum kes mahkamah ni, jadi boleh. Dah padam dah? Tak ada lagi. Tapi dah publish before, so I think I'm okay. Tidak pun memberikan ulasan panjang tentang kes itu khususnya, tapi lebih kepada pemikiran saya mungkin apakah yang membawa kepada perasaan marah dan respon yang sekarang ni kita lihat di kalangan masyarakat berkenaan dengan kes Fashion Valley tersebut. Jadi kalau nak mendengar, dia sedikit panjang, dalam setengah jam dalam bahasa Inggeris. It's called Subtext with Syaril Hamdan. Boleh jumpa di Spotify dan YouTube. Dan dalam keadaan bila kita ketahui pada hari ini Khamis ada dakwaan yang telah pun dibacakan di Mahkamah Tinggi, yang kita baca berita lebih kurang 8 juta ringgit katanya yang telah pun menjadi persoalan di sini. CBT, itu dakwaannya bahawa Fashion Valley telah transfer sejumlah 8 juta kepada syarikat 30 Maple iaitu syarikat yang dimiliki oleh kedua-duanya pengasas yang sama. Masalahnya barangkali 8 juta yang ditransfer itu dibuat selepas pelaburan khazanah dan PNB. Jadi persoalannya, apakah tujuan transfer 8 juta itu dan adakah transfer 8 juta itu dibuat secara betul, dibuat secara izin oleh lembaga pengarah ataupun tidak, dan kalau tidak, adakah ia technicality yang boleh disebut ataupun boleh dipertahankan besok oleh tertuduh? Syaril, saya tak nak cerita tentang court case sebab kita tak boleh bincang berkenaan dengan kes yang sedang dibicarakan di mahkamah. Tetapi Syaril terlibat dalam bidang pelaburan sekarang ni. Antara lain, Syaril adalah seorang penasihat kepada sebuah dana ekuiti swasta yang membuat pelaburan seperti mana yang dibuat dalam kes inilah. Syaril, I assume khazanah PNB dibarisi dengan pengurus-pengurus yang cerdik pandai lah, the best of the best. Mesti bila dia buat pelaburan macam ni, dan pelaburan ni bukan kecil, pelaburan yang besar, 40 juta. 2020 I think 40 plus million, 47 million or something like that. Takkan dia tak ada investment monitoring team yang dari masa ke semasa membuat pemantauan dan akan lapor balik kepada investment committee, induk, untuk memberi sure dan sebagainya. How could they miss something like this? So, apa yang KJ lontarkan itu
membezakan, dan saya rasa betul untuk kita membezakan keputusan melabur dan apa yang dibuat selepas melabur. Sebab keputusan melabur untuk Fashion Valley itu seperti mana kenyataan Menteri Kewangan kedua di Parlimen mempertahankan keputusan melabur itu kerana pada ketika itu memang potensi Fashion Valley itu ada. So the decision to invest tu I think is for a lot of people quite defensible lah. Mungkin ada yang berpandangan kontra, tapi there's a logic to it. Dan kita pernah bincang dalam episod sebelum ni, penilaian dan sebagainya tidaklah terlalu tinggi berbanding dengan syarikat-syarikat lain pada ketika itu. Tapi yang KJ persoalkan ni pun kita pernah kupas, apakah tindakan pelabur-pelabur selepas melihat macam dah tak berapa cantik. Jadi ada logik yang mengatakan bukan tak boleh buat pelaburan direct terus, tetapi ada kalanya baik untuk melalui satu GP ataupun pengurus dana yang mana kerja mereka ialah hari-hari monitor. Dan bila dia monitor hari-hari semua pelaburan-pelaburannya, dia lebih mampu untuk membuat intervensi yang lebih betul ataupun yang lebih sesuai apabila sesebuah pelaburan itu nampak macam dah merudum. Berbanding pasukan Khazanah PNB yang semuanya cerdik pandai, tetapi tak cukup tangan kerja untuk kalau nak handle all the direct investments yang boleh dibuat. So isu dia tak cukup resources lah. Tak cukup resources. Berdasarkan kepada charge yang saya baca dalam berita tadi, dan again kita tak nak discuss the merit dan sebagainya, tetapi berdasarkan kepada charge, apa yang kita baca dalam berita adalah berkenaan dengan CBT, Jamanah, pemindahan sejumlah wang daripada FV ke satu lagi syarikat tanpa kelulusan lembaga pengarah. I don't think you need a CFA to have spotted that. So the question is, again, tanpa kita mengetahui butiran, adakah kelulusan itu datang kemudian? Ataupun kelulusan itu langsung tak datang? Tapi kalau kelulusan itu langsung tak datang, saya fikir account tu dah boleh tunjuk. Right? At some point you can't hide that 8 million. So again, careful about speculating sebab we don't know. But I can't imagine 8 million just disappeared. So it would have been accounted for somehow. Jadi itu yang kita nak tengok dalam proceeding nantilah. Tapi tanpa bercakap tentang 8 juta tu pun KJ, saya rasa pengalaman ini membuatkan kita tertanya antara pembaharuan yang boleh dibuat oleh dana-dana kita yang masih lagi perlu untuk menyokong dan melabur dalam syarikat-syarikat pemula ni, adakah melabur secara langsung yang terbaik ataupun melalui satu lagi lapisan, yang mana lapisan itu dipertanggungjawabkan untuk monitor dalam kedudukan yang lebih aktif dan lebih agresif, dan bila ada masalah boleh buat intervensi yang lebih proaktif berbanding dengan mungkin Khazanah PNB yang begitu besar organisasinya dan begitu besar dana yang diurusnya. Khazanah ni jumlah aset yang dia pegang lebih 100 bilion. Dia juga memegang syarikat-syarikat berkepentingan strategik untuk Malaysia, contohnya Malaysia Airlines, yang mana kalau bukan sebab Khazanah dan pelaburan Khazanah untuk bantu Malaysia Airlines ni dah lama mempunyai masalah yang besar. Dan juga kita kena tengok kepada pelaburan-pelaburan langsung Khazanah yang telah berjaya. Contohnya Farm Fresh. Kalau kita tengok kenyataan MK2, Amir Hamzah, yang mengingatkan kita bahawa pelaburan Khazanah pada Farm Fresh, susu Farm Fresh itu telah membawa pulangan 13 kali untuk syarikat Khazanah tersebut. Jadi bila kita nak memberikan ulasan, kena juga seimbang benda yang mungkin tak betul ataupun yang kurang betul, yang kurang berjaya dengan juga pelaburan-pelaburan yang telah pun berjaya. Okey. Masih lagi di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada hari ini, itu cerita berkenaan dengan pengasas FV iaitu Datuk Fazarudin dan juga Datin Vivi, dan kita akan pantau kes ini sebab kes ini dapat perhatian masyarakat disebabkan duit pelaburan itu datang daripada entiti GLC iaitu Khazanah dan juga PNB, dan juga kes ini boleh dikatakan merupakan high profile case lah disebabkan personality yang terlibat, dan kita pasti akan terus pantau dan membawa update kepada pendengar dan penonton KS. Tetapi di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur juga pada hari ini, ada yang kata kita tak payah bincang isu ni, tetapi saya rasa isu ni dah meletup hari ni, dan kita nak kupas isu ni dengan penuh teliti dan penuh tertib. Ya, saya rasa perlu dibincang isu ni. Isu ini adalah berkenaan dengan perbicaraan Mahkamah Rayuan yang telah pun dibuat oleh Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak untuk diberikan kebenaran memulakan semakan kehakiman bagi pelaksanaan titah tambahan
kitah tambahan yang kononnya dikeluarkan supaya Datuk Seri Najib boleh menjalankan hukuman penjara beliau melalui tahanan rumah. So untuk refresh balik kepada pendengar dan penonton setia KS, termasuk mereka yang hadir pada Klims 24 ini, dikatakan bahawa pada hujung tahun lepas, pada 29 ataupun pada awal tahun ini, pada 29 hari bulan Januari, mesyuarat lembaga pengampunan untuk wilayah-wilayah persekutuan Kuala Lumpur, Labuan dan Putrajaya telah pun bermesyuarat. Dan pada mesyuarat tersebut, yang di-Pertuan Agong, iaitu pada waktu itu yang di-Pertuan Agong adalah Sultan Abdullah, Al-Sultan Abdullah, sekarang ini Sultan Pahang, telah membuat keputusan untuk mengurangkan hukuman yang dijalankan oleh Datuk Seri Najib berkenaan dengan kes SRC. Kalau tak silap saya, hukuman itu dipendekkan sebanyak separuh daripada masa dan denda itu pun dikurangkan. Tetapi ada ura-ura dan juga ada affidavit yang kemudiannya telah pun dibuat. Akuan bersumpah oleh Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Zahid Hamidi yang menyatakan bahawa dia tahu tentang kewujudan satu lagi titah tambahan daripada Yang di-Pertuan Agong. Okey, kena ingat balik, dalam mesyuarat tersebut Yang di-Pertuan Agong telah buat keputusan titah supaya Datuk Seri Najib punya sentence ataupun punya menjalani hukuman baki masa itu dikurangkan sebanyak 50% dan denda dia pun dikurangkan. Tetapi dikatakan bahawa selepas itu, selepas mesyuarat lembaga pengampunan tersebut, ada titah tambahan di mana Yang di-Pertuan Agong sebut selain daripada keputusan yang telah pun dibuat, Yang di-Pertuan Agong pada waktu itu iaitu Al-Sultan Abdullah telah pun menyatakan bahawa banduan Datuk Seri Muhammad Najib menjalani baki hukuman menerusi penahanan dalam rumah ataupun house arrest. Pagi tadi, ini sebab tu kita nak bangkitkan isu ni di KS kali ni. Pagi tadi kita dikejutkan di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur apabila anak sulung kepada Datuk Seri Najib iaitu Yang Berhormat Datuk Nizar, seorang ahli Dewan Undangan Negeri di Pahang juga, memfailkan affidavit yang mengesahkan bahawa Sultan Pahang memberitahunya tentang kewujudan titah addendum supaya bekas Perdana Menteri itu menjalani baki hukuman penjara 6 tahun dalam bentuk tahanan rumah. Dan saya baru dapat salinan affidavit ini, saya tengah baca affidavit ini, dan dalam dokumen yang dikepilkan di sini ada satu kenyataan. Dia termasuk dalam affidavit ni. Dikatakan bahawa kenyataan ini adalah the actual addendum. Salinan addendum. Salinan addendum tu ada. Addendum yang selama ini tak wujud sudah pun ada di media sosial. Tapi dikatakan KJ ini adalah salinan yang sebiji dengan salinan yang, kalau betul apa yang disebut ni, yang ada di pihak kerajaan. Ini bukan salinan yang sebenar, tetapi ini kopi. Ini kopi yang datang, kalau ikut affidavit Datuk Seri Nizar ni, datang daripada pihak istana. Wow. So nak saya baca? Rasa sila baca dalam bahasa istana. Mudah-mudahan barang diwasalkan oleh Tuhan seru sekalian alam ke majlis yang berbahagia Datuk Ahmad Teruruddin bin Muhammad Saleh, Peguam Negara Malaysia yang berada pada masa ini di Pejabat Peguam Negara Putrajaya dengan beberapa selamat dan sejahteranya. Wabadah ehwal, beta dengan ini menitahkan sebagai tambahan kepada keputusan beta berhubung banduan Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Haji Abdul Razak nombor IC sekian-sekian pada mesyuarat Lembaga Pengampunan Wilayah-Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Labuan dan Putrajaya kali ke-61 pada hari Isnin 29 Januari 2024 bersamaan 17 Rejab 1445 Hijrah, supaya dalam bold
banduan Datuk Seri Mat Najib bin Tun Haji Abdul Razak menjalani baki hukuman menerusi penahanan dalam rumah dalam kurungan house arrest. Demikianlah sahaja beta maklumkan. Beta dan Raja Pemaisuri Agong berdoa ke hadrat Allah Subhanahu Wa Taala semoga yang berbahagia Datuk, yang berbahagia Datin serta rakyat beta keseluruhannya sentiasa dalam perlindungan serta rahmatnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Termaktub di Istana Negara, Jalan Tuanku Abdul Halim, 50480 Kuala Lumpur, 29 Januari 2024 Masihi. Boleh saya dapat Datuk pada hari keputusan Syariah tahun depan? Ini hanya bacaan. Dan di sini affidavit Datuk Niza, anak kepada Datuk Najib, dilampirkan bersama affidavit saya. Ini adalah satu salinan titah addendum. He says that in the affidavit. Dilampirkan titah addendum dan sampul suratnya sekali yang kini ditunjukkan kepada saya dan kemukakan di sini ditanda sebagai exhibit MNN1, MNN2. Why is this important? Sebab bila Datuk Seri Najib bawa kes ini kepada Mahkamah Tinggi, Mahkamah Tinggi tolak. Datuk Seri Najib bawa kes ke mahkamah bukan untuk menentukan isu ini. Dia nak menentukan sama ada dia boleh buat judicial review supaya dapat dibincang kesahihan addendum tersebut. Tapi dalam Mahkamah Tinggi, dia kata kewujudan addendum ini adalah hearsay. Walaupun akuan bersumpah dibuat oleh Datuk Seri Zahid Hamidi TPM, tetapi hakim mahkamah kata hearsay. Jadi saya tak tahu sama ada benda ni wujud ke tidak. Sekarang ini Datuk Niza, anak kepada Datuk Najib, has up the game by saying it's not hearsay, this is it. Saya kepilkan dengan saya punya affidavit salinan addendum tersebut. Ini perkembangan yang sangat besar bagi saya, Syaril, di Mahkamah Tinggi pada hari ini. Sebab, okay, let's be clear. Kita setuju ke tidak dengan titah yang di-Pertuan Agong, itu secondary. Sebab kuasa pengampunan ada pada seorang saja di wilayah persekutuan, iaitu Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong. Ini no longer sama ada banduan ataupun tertuduh itu guilty or innocent. Ya, dia memang guilty. Dia memang guilty. Tetapi ini sudah masuk court of mercy, bukan court of law anymore. Dan di Malaysia ini court of mercy, sama ada kita nak bagi pengampunan itu, ia bukan berkait dengan point of law. Dia sama ada kita nak bagi mercy, nak bagi pengampunan ke tidak. Dan itu hanya dapat ditentukan oleh Agong di wilayah Persekutuan dan Raja-Raja Melayu di negeri-negeri masing-masing. So now the issue is not whether you agree or not. That's secondary. The issue is kalau benda ni wujud, kenapa daripada bulan Januari hingga sekarang addendum ini disorok dan tidak dilaksanakan? Itu menjadi soalan. Dan kita kena establish the point of law here. Bagi orang yang pengamal undang-undang, kita kena establish point of law. Selama ini, Perdana Menteri Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim sebut bahawa jangan tanya saya tentang soal pengampunan. Ini kuasa mutlak yang di-Pertuan Agong. Maksudnya lembaga pengampunan itu hanya adalah formality saja. Tapi keputusannya adalah keputusan mutlak yang di-Pertuan Agong. So kalau PMX dah selama ini berpendirian bahawa ini adalah kuasa mutlak yang di-Pertuan Agong, sama ada keputusan itu dibuat di dalam mesyuarat lembaga pengampunan ataupun di luar lembaga pengampunan, itu adalah kuasa mutlak yang di-Pertuan Agong yang perlu dilaksanakan. So there is almost, I wouldn't say, a mini constitutional crisis today. Sebab terdapat satu titah yang dibuat atas kuasa-kuasa yang diberikan kepada Yang di-Pertuan Agong dalam perlembagaan persekutuan, yang mana seolah-olah surat itu tidak dilaksanakan ataupun titah itu tidak dilaksanakan. So, apakah pandangan Syaril berkenaan dengan isu ini? Sebab, tolak ke tepi sama ada kita sokong bosku ke tidak ataupun Datuk Seri Najib ke tidak. Tetapi the point of law now is that if the addendum exists, why has it not been carried out? So, KJ, biasa bila kita bincang topik ini di Keluar Sekejap, orang akan buat pelbagai tafsiran dan andaian apa sebenarnya game KJ, apa sebenarnya game Syaril. Dan saya rasa hanya adil untuk kita ingatkan penonton dan pendengar, kalau boleh saya gunakan perkataan ingatkan, bahawa kita dah beberapa kali memberi ulasan
dengan cara kita sendiri. Dan tak adil untuk bila saja kita nak bangkitkan isu ni maka dia buat andaian ada game lah, ada game politik. Tidak. Kerana saya fikir kita dah berada dalam keadaan masyarakat yang cukup matang di mana kita boleh ada pendirian tentang apakah yang sepatutnya berlaku, apakah soal betul atau salah, guilty of innocence or innocence of a particular individual. Tetapi pada masa yang sama, seperti kata KJ, masih membincangkan this point of law. Dan it's not just a point of law actually KJ, sebab selama ini it became a point of current contemporary politics apabila pentadbiran sedia ada tidak memberikan penjelasan yang sepenuhnya, yang tuntas. Dan sewaktu KL Podfest pun kita dah bangkitkan perkara ni dah hampir setahun, bahawa sekurang-kurangnya pentadbiran sepatutnya berikanlah penjelasan dan pendiriannya. Kalau pada penjelasan dan pendirian kerajaan sedia ada bahawasanya addendum ini tidak sah sebab ia adalah tambahan kepada yang asal. Dan okey kita dengar say it. Ataupun kita rasa bahawa benda ini berlaku dan tindakannya adalah kita perlukan addendum ataupun titah daripada yang di-Pertuan Agong sedia ada, bukannya yang telah pun tamat. Kalau itu pendirian kerajaan, maka sebutlah. Berbanding apa yang selama ni berlaku, tak pernah confirm kesahihan dan adanya addendum dan berselindung di belakang ini adalah keputusan raja ataupun keputusan yang di-Pertuan Agong. Andai kata sekarang ni dah semakin lama, dia tak boleh lari lah. Sebab dah semakin lama semakin jelas bahawa addendum itu wujud. Kalau sekarang ni wujud, maka akhirnya menjadi peluang bagi kerajaan letakkan apakah pendirian dan posisi anda dan biarlah rakyat memberi keadilan ataupun memberi pandangan mereka dan juga ada posisi mereka tentang posisi kerajaan. Tapi selagi kerajaan tak bagi apa posisi dia nak main dua-dua belah, saya fikir itu tidak betul dari segi point of law dan point of politics. Saya rasa saya setuju 100% dengan Syaril. Kerajaan kena telus dalam hal ini. Sebab selagi mereka tidak acknowledge bahawa benda ni ada, saya rasa kita tidak akan dapat pendirian kerajaan. So saya rasa untuk melakukan keadilan kepada proses ini, bukan hanya kepada Datuk Seri Najib, kepada proses. Because ini proses yang melibatkan yang di-Pertuan Agong yang lepas. Dan macam Syaril kata tadi, adakah tidak dilaksanakan kerana keputusan ini dibuat oleh keputusan yang di-Pertuan Agong yang lepas. Tetapi setahu saya, keputusan ini dibuat pada 29 hari bulan Januari. Titah ini, dia masih lagi yang di-Pertuan Agong. So the monarch's decision carries through. Doesn't matter who the monarch is. Takkanlah sebab dia tidak lagi, tuanku tidak lagi, baginda bukan lagi seorang yang di-Pertuan Agong, maka keputusan ataupun titah yang dibuat itu adalah tidak sah. Saya rasa tidak. Tetapi at least kita kena establish benda tu. So saya rasa kerajaan sekarang ni dah tak ada pilihan. Kalau ini adalah strategi oleh Datuk Nizar, maka dia telah meletakkan satu trump card pada hari ini di mana kerajaan tidak ada pilihan. Kita tengok apa keputusan mahkamah, tetapi ada satu affidavit akuan bersumpah, bukan hanya menyatakan bahawa saya pernah tengok addendum itu. Saya rasa affidavit Datuk Seri Zahid lebih kurang macam itulah. Tetapi ini addendum dia dan memang tersebar luas dalam media sosial. Government has no choice but to respond. And to respond by saying that why, kenapa government selama hampir setahun 11 bulan tidak melaksanakan titah addendum tersebut. I think that's fair. Okay, apa lagi yang menarik Syaril? Sebelum kita ambil break seketika, mungkin kita boleh cakap satu lagi isu. Ini berkenaan dengan 5G. 5G ni. Baru ni ada kenyataan yang agak bertindih berkenaan dengan 5G ni. Satu Menteri Komunikasi Yang Berhormat Tuan Fahmi Fadzil, dia sebut bahawa bila dia lantik sebagai Menteri Komunikasi dan Digital, sebelum kementerian itu dipecah dua kepada Kementerian Komunikasi dan Kementerian Digital, beliau kata beliau tak tahu menahu langsung tentang DNB dan rollout 5G. Seolah-olah tak ada apa-apa ketelusan daripada pihak DNB dan pihak 5G.
Tetapi selepas itu Menteri Digital iaitu Yang Berhormat Tuan Gobind Singh Dio yang bertanggungjawab atas perkara ini sebut bahawa audit yang dibuat oleh kementerian beliau menunjukkan bahawa tidak ada apa-apa masalah dengan DNB dan juga rangkaian pertama 5G. Tetapi keadaan ini dikeruhkan hari ini pula dengan satu kenyataan yang dikeluarkan oleh Perdana Menteri yang mengatakan bahawa dia kesal dan marah sebab ada 2 projek yang dia nak buat yang dah diumumkan tetapi masih lagi belum dapat dilaksanakan dan mengalami kelewatan setahun. Dan projek-projek ini saya sokong PM. Ya. Yang pertama, My Digital ID. Saya pernah ada di MOSTI satu ketika dahulu dan MOSTI Mimos antara agensi utama yang diberi kepercayaan untuk menerajui My Digital ID walaupun ada banyak kebimbangan berkenaan dengan privacy, dengan keselamatan dan sebagainya, tetapi akhirnya saya rasa kita perlu berhijrah kepada My Digital ID untuk menjadi satu kad pengenalan tambahan dengan apa yang kita ada iaitu physical card. Tapi itu satu. Yang kedua adalah PM tak happy berkenaan dengan rangkaian 5G kedua. Untuk makluman pendengar dan penonton KS, refresher, kerajaan telah setuju supaya DNB menjalankan satu network, satu lagi network diberikan kepada U-Mobile baru-baru ini. Dan PM marah sebab belum lagi dapat dilaksanakan rangkaian kedua walaupun pengumuman U-Mobile terima rangkaian kedua ini baru saja dibuat beberapa minggu yang lepas ataupun beberapa bulan yang lepas. What's happening, Syarul? Nampak macam tak ada keserasian dalam kabinet dalam hal yang agak mustahak ni. Jadi saya dan ketidakserasian tu terpapar dalam media, jadi agak pelik sebab dalam 2 tahun kerajaan Madani ni kuranglah nampak insiden-insiden ni berlaku. Jadi yang ini pertama nampak begitu ketara ketidakselarasan dalam pendirian dan pandangan kerajaan. Tapi yang menjadi yang terbaru ni apabila PMX meluahkan rasa kesal terhadap kelewatan pelaksanaan, saya tolak tepi yang My Digital tu, saya cakap tentang 5G dahulu. Yep. Ternyata bahawa ia datang juga dengan satu lagi kenyataan daripada Menteri Digital bahawa rangkaian 5G yang kedua ni, yang PM cakap kenapa lambat sangat ni, dia sebut tak akan dilaksanakan sehingga pembiayaan oleh Kementerian Kewangan terhadap DNB dikembalikan. Jadi sekarang ni ketidakselarasan bukan hanya Gobind Singh dengan Fahmi, tapi Gobind Singh dengan PMX. Sebab bila, untuk peringatan bagi pendengar dan penonton kat sini pun, apa yang dimaksudkan oleh YB Gobind ni ialah waktu awal-awal rangkaian rangkaian borong tunggal 5G ni satu saja, DNB saja, kerajaan telah meletakkan sebanyak 950 juta. Lebih kurang separuh adalah equity, maknanya memang MOF letak duit 500 lebih kurang, dan kemudian bakinya adalah shareholder loan, dipinjamkan. Kerajaan MOF buat pinjaman kepada DNB. So lebih kurang 950 juta telah dipam oleh kerajaan masuk ke dalam syarikat DNB. Ini waktu ketika DNB memang 100% milik syarikat kerajaan, milik MOF. Kemudian setelah beberapa rungutan bahawa ini adalah monopoli, kenapa kerajaan kontrol, maka datanglah telco menjadi sebahagian daripada pemegang saham DNB, bukan sekadar sebahagian tetapi 70% daripada saham DNB itu dipegang oleh telco. Jadi bukan lagi monopoli. Masih lagi time tu DNB. So, apa yang telah disebut sini sudah ada persetujuan bahawa untuk rangkaian kedua tu wujud, 950 juta ni kena settle dulu. Macam mana nak settle ni saya kurang pasti ke je. Apa maksud YB Gobind itu? Adakah telco ni kena bayar balik sebelum ambil balik ataupun bayar balik 950 juta untuk MOF ini sebelum dibenarkan untuk berterusan dengan rangkaian kedua? Saya kurang pasti butirannya. Tapi cerita dia adalah takkan mula 5G kedua ni selagi 950 juta ni tak selesai. Ya, so kita harap ini lebih kepada isu penyelarasan dalaman lah. Ya, sebab saya faham PM sebagai ketua kerajaan sudah pasti dia nak projek-projek, terutamanya projek yang
dekat dengan hati beliau seperti pelaksanaan 5G dan sebagainya dijalankan dengan cepat. Tetapi bila menteri keluar dengan kenyataan yang bercanggah, seolah-olah bercanggah, sebab PM is saying how come the 5G rollout second network is taking so long? Government, and then you have Yang Berhormat Tuan Gobin coming out saying that, well, you cannot roll out the second 5G network without paying back apa yang kerajaan telah melabur dalam DNB. But do you have an idea, KJ, what the mechanism might be for the payback? I have no idea. Because takkan telco ni kena bayar 950 juta tapi kerajaan masih kekal 30% pemilik DNB. Itulah. That details not clear. Mungkin ada syarat. I don't know what Gobin is referring to. Tapi kita rujuk kepada kenyataan dalam media lah yang dikeluarkan. Cuma sekarang ni, again, market tertanya-tanya siapa yang betul ni. PM kata buat pelaksanaan sekarang, cepat. Tetapi menteri kata tak boleh dilaksanakan sehingga syarikat telco bayar balik apa yang kerajaan telah labur dalam 5G ni. So ini lebih kepada cadangan membina kepada kerajaan supaya tidak ada mixed signal, tidak ada isyarat-isyarat yang bercanggah terutamanya daripada seorang ketua kerajaan Perdana Menteri dan seorang menteri yang terlibat secara langsung dalam isu yang berkaitan. Okey Syaril, mungkin kita break seketika dan kita kembali dengan segmen yang terakhir selepas ini. Bersedia untuk Kuala Lumpur International Mobility Show KLIMS 2024. Saksikan kereta konsep terbaru, uji kehebatan pemanduan dengan simulator, menangi kad Touch and Go edisi terhad KLIMS dan dapatkan diskaun 30% saman PDRM. Rebut juga peluang untuk menangi Toyota Yaris atau Pro 2 Asia. KLIMS 2024 Beyond Mobility 5 hingga 11 Disember di MyTech KL. Dapatkan tiket sekarang di klims.com.my. Selamat kembali ke episod 135 di bawah khas dari Kuala Lumpur International Mobility Show 2024 di MyTech KL KLIMS 2024. Akan berlangsung sehingga 11 Disember 2024 dengan tiket masuk hanya RM25. Anda berpeluang memenangi cabutan bertuah sebuah Toyota Yaris atau sebuah Pro 2 Axia. Selain itu, anda juga boleh memenangi kad Touch and Go edisi khas KLIMS. Mudah saja untuk menang. Anda hanya perlu memuat naik gambar di Instagram atau di Facebook yang menunjukkan apa maksud mobility bagi anda. Jangan lupa tag KLIMS dan sertakan hashtag KLIMS 2024 Beyond Mobility. Follow juga media sosial KLIMS 2024. Okey, segmen terakhir KJ kita di KLIMS pada kali ini. Apa lagi yang kita nak sentuh? Politik lagi? Syaril, rasa apa nama ni, podcast kita ni masih relevan ke tidak? Podcast kita masih relevan, tapi mungkin separuh saja relevan. Ya. Tinggal separuh je relevan. Saya tanya tentang isu relevan ni sebab ada berita yang menarik. Ya, tergempar. Semalam bulan Disember, semalam betul lah. Datuk Seri Zahid, ini petikan Datuk Seri Zahid ya. Dia, Syaril, sudah tidak relevan. Dia. Yeah. So, how heartbroken are you? I'm devastated beyond words. Kenapa dia kata you tak relevan? I don't know. I guess I am not relevant and I'm not tak perlu wujud di dunia ataupun tak perlu wujud di dunia dia. Yeah. Which is okay. I mean, yeah, that's fine. Okay, I'm devastated, but you're devastated. Okay. Yeah, but you're okay. Yeah, okay. I mean, if they couldn't, kalau sarcasm tu tak travel, saya harap. Okay. I didn't realize you're being sarcastic there. Saya sebut ni sebab ada beberapa perkembangan yang menarik di dalam dunia politik. Minta maaf lah, kita political podcast, so kita kena cakap juga tentang isu dalaman ni. Sebab benda ni semua tercetus bila sahabat baik kita, bekas ahli parlimen Pasir Salak, Datuk Haji Tajuddin Abdul Rahman, satu ketika dahulu pengurusi SPAT, dia diterima balik. Ya. Diterima balik. Dia bukan dipecat kan, dia digantung. Dia digantung. Tak ingat.
Gantung kan? Sama ada gantung atau he was out lah. Dia pun keluar sekejap lah. Tapi dia dah masuk balik. Dia dah masuk balik sebab saya tak pasti sama ada dia tulis surat ke, dia dipelawa masuk ke, tetapi pokok pangkalnya Datuk Seri Tajudin diterima balik sebagai ahli aktif dalam UMNO. Dan bila berita ni keluar, biasalah media telah pun kejar Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi, Presiden UMNO, dan mereka telah tanya soalan berkenaan dengan ahli-ahli lain yang kena pecat dan juga yang kena gantung. Dan saya sebenarnya tak tengok pun, tak ada pun sedutan saya rasa dia cakap, tetapi headline dia adalah Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi merangkap timbalan Perdana Menteri menyatakan kemasukan semula bekas pemimpin UMNO seperti Datuk Seri Hishamuddin dipertimbangkan jika mereka menunjukkan komitmen seperti Datuk Tajudin Abdul Rahman. So saya fikir selepas itu mungkin ada harapan bahawa kenyataan-kenyataan daripada mereka-mereka yang dipecat dan digantung itu terlari dengan tindakan Datuk Seri Tajudin lah. Datuk Seri Tajudin ni agak terbuka. Dah lama dah dia cuba untuk mohon balik. Dia cuba untuk dia hantar surat permohonan untuk dibatalkan penggantungan dan sebagainya. Ada usaha lah. Untuk memohon dan merayu. Adakah itu menunjukkan komitmen? Itu dari dalam dunia tingkat 38 UMNO itu menunjukkan komitmen dan keikhlasan kepada perjuangan. Memerlukan anda merayu. Walaupun anda tidak tahu kenapa anda digantung dan dipecat, tapi rayu je lah. Supaya anda dilihat sebagai yang berjiwa besar ataupun mengakui kesalahan dan sebagainya. Dan maka dengan itu boleh setelah berkali-kali, bukan sekali, berkali-kali akhirnya diterima masuk kembali sebagai ahli. Jadi itu pilihan Datuk Seri Tajudin yang kita hormat. Kebetulan ada satu majlis perkahwinan yang kita kedua-duanya hadir. Yang mana Datuk Seri Tajudin ada satu meja dengan beberapa lagi bekas-bekas ahli UMNO, dan waktu ketika itu kita bergurau bahawa ini adalah meja mereka yang telah dibuang dan digantung. Dan Datuk Tajudin senyap saja pada ketika itu. Mana tahu mungkin dia dah agak bahawa keesokan harinya mesyuarat Majlis Tinggi UMNO akan menerima beliau semula. Wallahualam. Tapi realitinya KJ ialah mungkin tak semua daripada kelompok yang dibuang dan digantung itu, dipecat dan digantung itu akan sependapat seperti dengan Datuk Seri Tajudin dari segi apakah tindakan seterusnya. Saya tak nampak, mungkin KJ boleh betulkan saya tak nampak KJ dan Datuk Hisham, dua nama yang disebut oleh headline berita itu, ada perasaan tergesa-gesa untuk memohon ataupun merayu. Okey. Adakah KJ nak mengesahkan andaian saya? Sebab saya tak relevan, jadi saya tak perlu pun buat apa-apa. Saya dah memang out of the entire conversation. So I don't have to answer this question anymore. Kena mengulas sebab anda masih relevan, saya dah tak relevan. Saya rasa dia orang semua nak dengar pasal kereta kot. Dia tak nak dengar pasal saya ni. Inilah Syaril. Saya rasa kalau orang cakap dengan baik, kita pun cakap dengan baik lah. Kita tak tahu konteks apa yang dicakap, dan kita bersangka baik. Kita bersangka bahawa niat itu baik. Saya pun sebenarnya pendengar dan penonton, dan juga saya rasa orang yang minat dalam politik di Malaysia ni tahu bahawa semenjak saya dipecat daripada UMNO pada bulan Januari tahun lepas, tahun 2023, saya pun tak join mana-mana parti. Walaupun ada tawaran. Hampir semua parti lah membuat tawaran secara rasmi ataupun secara tidak rasmi, tidak langsung kepada saya. Dan saya tak terima. Malah saya pun diberikan peluang untuk menjadi calon. Sewaktu pilihan raya negeri pun saya tak nak. Sebab bagi saya, dalam hati saya ni sebenarnya masih lagi ahli UMNO. Saya tak keluar daripada UMNO, saya kena pecat daripada UMNO. Dan sampai hari ni saya tak berapa tahu kenapa saya dipecat daripada UMNO. Sebab kita dah sentuh banyak kali. Saya tak pernah terima surat tunjuk sebab. Saya tak pernah dijemput untuk membuat pembelaan diri di lembaga disiplin.
Dan sampai ke hari ni saya ada hanya sepucuk surat daripada Datuk Seri Ahmad Mazlan, waktu itu Setiausaha Agung UMNO, yang menyatakan bahawa saya dipecat. Itu saja. Hard copy? Hard copy, I have hard copy. Saya ada WhatsApp copy. WhatsApp copy je? Saya ada titah Ahmad Mazlan. Dendam Ahmad Mazlan. Dan yeah, they basically said you're done. You're fired. Sacked from the party. Yang dia sebutlah klausa apa tapi tak ada klausa, tapi dia tak sebut hujah lah. Dia tak sebut apa. Adalah pernah beberapa orang mungkin pemimpin UMNO yang buat ulasan dekat dengan presiden buat ulasan, ada kenyataan yang saya buat, ucapan yang saya buat di semasa kempen PRU dan sebagainya yang digunakan sebagai asas yang saya ni seorang yang melanggar disiplin dan tata etika sebagai ahli parti UMNO, tapi saya tak tahu sebab tidak ada hitam putih, tidak ada tribunal pun yang mendengar kes saya. So pendekkan cerita, Syaril, my heart has always been UMNO. Saya dalam hati saya masih lagi ahli UMNO. Cuma teknikal saja saya kena pecat ni. Tetapi saya anggap diri saya masih lagi orang UMNO. Dan saya kadang-kadang tersasul bila saya cakap tentang politik ni sebab saya kata we. And people are saying, who is we? Saya UMNO lah. Then they have to remind me, but you've been sacked. Okay. Dan saya ingat balik. So, saya tahu Syaril satu ketika dahulu di podcast yang dikendalikan oleh Yang Berhormat Tuan Nik Nazmi, Syaril ditanya kalau dipaksa join political party pada hari ni, kalau ada orang yang letak pistol di kepala Syaril jawab sama ada muda ataupun PKR kan? Betul kan? Muda ataupun PKR. That's your choice. It's okay. Walaupun kita kawan, it's your choice. Tetapi, you put a gun to my head, it will always be UMNO. The question is bagaimana dan bila, how this happens. Jadi saya terima baik apa yang disebut oleh Datuk Seri Zahid Hamidi. Saya tak nak peli, saya tak nak buat kenyataan yang sini sebab ini serius. Kalau orang cakap serius dan baik, kita jawab serius dengan baik. Kalau dia peli, mungkin kita boleh balas lah. Tapi yang ini baik-baik punya. So, I leave it at that. Saya tinggal di situ saja. Saya tak pasti bila, bagaimana. Tetapi saya nampak bahawa okay. Tetapi dengan satu benda saja yang saya nak sebut. If at all one day saya pulang pada UMNO, saya kembali ke UMNO, dan ini tidak dirujuk kepada mana-mana pemimpin, ya. Kita jangan lupa bahawa mesti ada usaha untuk terus pulihkan imej UMNO, ya. Saya tak nak tengok ini sebagai satu jalan untuk saya kembali ke politik supaya dapat jawatan, apa-apa jawatan. Mesti kembalinya saya ke UMNO ini mesti datang dengan satu iltizam daripada semua pihak yang terlibat. Pemimpin yang sedia ada, saya sendiri, ya, yes, of course, saya akan patuh sekiranya saya kembali kepada disiplin parti dan sebagainya, tetapi idealisme saya untuk melihat UMNO yang berubah, UMNO yang lebih baik, UMNO yang lebih relevan, UMNO yang lebih segar, UMNO yang lebih berintegriti, saya rasa saya tak boleh sacrifice that, cara. If I'm to go back untuk jadi Pak Turut saja, saya rasa I don't think so lah. But if you can accept me as somebody yang masih lagi setia kepada parti tetapi ada idealisme saya sendiri. Bukan saya nak kata saya nak pergi, saya nak lawan siapa-siapa, tapi I have a dream of a better UMNO. Kalau you boleh terima, bak kata Kurt Cobain, come as you are KJ, dan saya juga terima disiplin parti, saya rasa there's something that we can talk about later lah. That's very interesting, KJ. Dan saya yakin jawapan KJ ini akan reverberate di banyak tempat dalam politik Malaysia. Kalau saya boleh tambah sedikit, walaupun jawapan saya ni tidak akan sehangat KJ dan lagipun saya dah tak relevan, tapi dalam sedikit yang saya relevan lah, kalau ada sedikit yang saya relevan, kalau saya boleh tambah apa yang KJ sebut dan bawa kepada cerita saya, sebab macam KJ katalah ni serius lah, so tolak tepi jenaka kan. KJ tertanya kenapa KJ dipecat. Saya pun tertanya, tapi saya rasa saya ada andaian yang berasas kenapa saya digantung.
Dan andaian saya ialah disebabkan saya telah memohon dengan penuh terhormat pada pandangan saya untuk Presiden UMNO mengambil tanggungjawab atas prestasi buruk UMNO pada PRU yang sebelum ini. Dan keduanya ialah apabila ada usaha dan ada usul untuk menutup pertandingan Presiden dan Timbalan Presiden pada PAU dan Penyempurnaan Agong lah pada waktu itu, saya antara minoriti kecil yang berdiri menolak usul tersebut. Jadi secara terbuka melawan apa yang dimahukan oleh kepimpinan. Jadi saya punya andaian dua benda tu je, sebab saya rasa saya tak ada bagi sebarang cakap-cakap, ucapan ataupun menyerang secara terbuka apa-apa pun lah. Saya fikir dua benda tu saja yang menyebabkan saya digantung. Dan dari segi saya tak relevan, punyalah tak relevan, disebabkan dah dekat pemilihan UMNO baru saya kena gantung. Itu mungkin perkara yang menjadikan yang paling timingnya lah paling sesuai untuk percaturan politik pada ketika itu. Persoalan bagi saya ialah, adakah pendirian saya berkenaan dua perkara itu berubah? Selagi pendirian saya berkenaan dua perkara itu, kalau itulah sebabnya saya digantung, tidak berubah, tukar untuk saya memikir macam mana saya nak mengimajinasikan diri saya dalam parti itu lagi. Jadi for me it's a bit more specific lah KJ. Saya berkongsi idealisme KJ, sebab itu saya berada dalam UMNO sekian lama dan itu satu-satunya parti yang saya jadi ahli atas landasan yang sama, dan KJ menjadi mentor saya pada satu ketika bila saya mula masuk, sebab pendirian politik kita sangat serupa. So that one all betul lah dari segi idealisme UMNO dan sebagainya. Tapi secara spesifiknya, adakah demokrasi dalam UMNO itu boleh subur? Adakah ada kemahuan untuk ada kebertanggungjawaban apabila prestasi itu buruk? Lagi dua benda itu tak wujud, saya khawatir apa pun usaha saya tak relevan. Bukan hanya saya tak relevan, tapi keberadaan saya dalam satu organisasi yang tidak mahu menerima perkara itu pun tak relevan. Jadi itu, that's for me lah. That's for me, and that's why I'm staying out of this. Dan saya fikir more than out of UMNO, I'm staying out of politics for a long time. Tetapi saya ada sedikit bantu kerelevanan Syahril semalam. Mana? Sebab bila kita keluarkan berita keluar sekejap berkenaan dengan kenyataan Datuk Seri Zahid, saya telah bertanggungjawab secara peribadi ke atas untuk memilih gambar, pilihan gambar tersebut. Saya boleh sahkan sebab orangnya saya tengah sibuk benda lain. Pilihan gambar saya memang untuk invoke simpati kepada Syahril. Dan kalau baca komen tu dibanjiri dengan komen yang Syahril adalah yang paling relevan dalam alam semesta. I try and avoid saya memilih gambar Syahril yang kesian lah. Dan saya boleh sahkan bahawa waktu saya cadangkan membuat arahan ini kepada tim KS, Syahril tahu dan dia tak buat apa-apa. Saya tengah sibuk benda lain. Okey, saya rasa selesai. Last, hari ni hari yang sangat boleh dikatakan syarat dengan gempa bumi politik lah. Tadi dah sebut tentang titah, dah sebut tentang apa ni, jemputan tawaran ataupun sedikit gap dalam pintu yang telah pun dibuka oleh Presiden UMNO. Satu lagi gempa bumi berlaku pada hari ini. Dan saya risau bahawa ini akan mengundang satu reaksi yang sangat-sangat sama kuat. Ada laporan Suruhanjaya RCI, Royal Commission of Inquiry, berkenaan dengan isu kes Batu Putih. Laporan Suruhanjaya Siasatan Diraja bagi mengkaji pengendalian perkara berkaitan dengan kes kedaulatan Batu Putih, Batu Tengah dan Tubir Selatan. Panjang. Laporan ini lebih daripada 200 muka surat. Dan telah pun didedahkan, diklasifai hari ini di Parlimen. Ada laporan soft copy yang boleh di-download. Dan hampir semua laporan ini didedahkan. Ada perkara-perkara yang dihitamkan, redacted, yang mungkin merupakan rahsia negara. Tetapi dengan saya cuma nak highlight satu saja. Suruhanjaya ini telah pun dipengerusikan oleh Tun Raus, bekas Ketua Hakim Negara, former Chief Justice of Malaysia.
Dan mengenai isu undang-undang yang dibincangkan dalam laporan ini, Suruhanjaya mengisyorkan, dan ini yang mencetuskan gempa bumi politik pada hari ini, siasatan jenayah boleh dimulakan terhadap Tun Dr. Mahathir atas kesalahan di bawah Seksyen 415(b) Kanun Keseksaan, dan boleh dihukum di bawah Seksyen 417 Kanun yang sama, dan juga di bawah Seksyen 418 Kanun yang sama. Oleh itu adalah dicadangkan supaya satu laporan polis dibuat oleh Setiausaha Suruhanjaya bagi membolehkan siasatan ini dimulakan. Big news, Syaril, because ini adalah berkenaan dengan 415. Saya sebut tadi Seksyen 415 berkenaan dengan tipu. Sesiapa dengan memperdaya mana-mana orang dengan sengaja mendorong orang yang diperdayakan, dengan demikian membuat atau meninggalkan untuk membuat apa-apa yang mana orang itu tidak akan buat, ataupun meninggalkan untuk dibuat jika ia tidak diperdayakan demikian, basically adalah menipulah. Pokok pangkalnya menipu. Ini berkenaan dengan sepucuk surat yang ditulis oleh Tun Dr. Mahathir kepada peguam, kepada Solicitor General kalau tak silap saya pada waktu tersebut, yang merupakan apa yang dianggap oleh AGC pada waktu itu sebagai satu arahan untuk tidak meneruskan kes ini di mahkamah, dan dikatakan bahawa arahan ini telah pun dibuat sebelum mesyuarat Jemaah Menteri, dan atas itu didapati bahawa ada unsur penipuan oleh Tun Dr. Mahathir. Dan saya cuba cari rujukan surat tersebut sebab banyak muka surat dalam laporan ini. Okay. Surat daripada Perdana Menteri Malaysia tu 21 hari bulan Mei 2018 kepada Datuk Engku Nur Faizah, Peguam Cara Negara Malaysia, Solicitor General of Malaysia. Setelah meneliti cadangan tafsiran keputusan case concerning the sovereignty over Pedra Branca, Pulau Batu Putih, Middle Rock and South Ledge di Mahkamah Keadilan Antarabangsa, saya berpendapat bahawa usaha ini tidak perlu diteruskan. Tun Dr. Mahathir said, no, that was my suggestion, dan benda itu kemudian dibawa ke Jemaah Menteri untuk buat keputusan. So the contention was that no, actually ini adalah arahan that was acted upon by the Solicitor General. Anyway, those are the technical points. But the point is, point yang saya nak bincang di sini adalah mana cara nampak end game ni? Sebab tak habis-habis. Kita tengok baru-baru ni pemergian almarhum Tun Daim Zainuddin dalam keadaan di mana all business was never settled. Now possible criminal charge against Tun Dr. Mahathir. So, kalau tanya saya sebagai seorang yang pernah banyak kali memberikan pandangan kritikan terhadap pentadbiran Tun Mahathir, bila episod kita berkenaan dengan Tun Daim pun saya rasa saya terbuka mengeluarkan pandangan lah berkenaan dengan apa yang mungkin negatif ataupun apa yang mungkin telah membawa kepada banyak kritikan terhadap zaman tersebut. Saya pun rasa macam sudahlah. Sebab Tun Mahathir akan sentiasa membahagikan pandangan, sentiasa divide opinion. Akan ada yang suka, ada yang rasa beliau adalah kuku besi, ada yang akan rasa dia dah memodernkan Malaysia. Dan ada kalanya dalam kita mengimbau sejarah dan jasa seseorang individu, mereka bukan malaikat dan kedua-duanya boleh jadi betul. Tapi individu ini juga dah berumur hampir 100 tahun. Literally, ya. Yeah. Dan saya tak nampak dia menjadi sebarang ancaman, kesusahan kepada rakyat Malaysia ataupun sesiapa penguasa politik pada saat ini. Zaman dia dah berakhir. Dia boleh bersuara di X, di Facebook, dan dia akan bagi komen dan media akan melaporkan. Tapi dia dah penghujung usia. Dan apapun kritikan kita terhadap dia, dia ada jasa yang tak boleh dinafikan. Jadi andai kata atau melainkan ini soal jenayah yang begitu berat, curi duit ke something lah macam itulah,
yang itu pun kalau dah ke tahap itu, barulah saya rasa sesuai untuk kita fikirkan sama ada masih lagi nak mendakwa ataupun memulakan prosiding jenayah terhadap seorang yang berumur sebegitu, apatah lagi seorang yang ada jasa pada negara. Tapi kalau dalam keadaan apa yang KJ sebutkan itu, kanun-kanun keseksaan soal jenayah menipu, it seems a bit more like a technicality bagi saya yang tak terpelajar dalam perundangan. Macam technicality, macam kalau nak buat boleh buat, kalau tak nak buat pun tak payah buat lah. Jadi kalau tanya saya, umur dah 99 tahun, Tun Mahathir banyak jasa. I think you hit the nail on the head. Tun Mahathir is many things, but kita tak boleh nafikan bahawa dia adalah one of the most preeminent nationalists in the country. Sama ada setuju ke tidak dengan cara dia, itu secondary. But I think in terms of his patriotism, in terms of fighting other countries for the national interest, I don't think you can question Tun Mahathir. So kalau ia pun dia buat keputusan dan dianggap sebagai keputusan, and he's explained why. Dia kata jangan teruskan sebab dia dapat pandangan daripada pakar undang-undang antarabangsa bahawa we are not going to win anyway. Sebab itu dia bagi pendapat kepada Solicitor General. So saya setuju sangat dengan Syaril. Saya rasa niat dia bukan untuk sell out Malaysia. I think you can say a lot about Tun Mahathir, but selling out Malaysia, I don't think he's guilty of that at all. Never in his career. Dan hubungan dia dengan Singapura bukan rosy. Oh, of course. So kalau nak cakap siapa yang terpaling pejuang Malaysia dengan Singapura, is Tun Mahathir. Is Tun Mahathir. Suka gaduh. So I think it will be extremely unfair untuk membawa kes ni terhadap Tun Mahathir, especially kalau ia merupakan technicality lah. Jadi kita buka tadi podcast ini dengan saya mengesahkan atas pilihan Syaril Proton dengan Pro 2. Dia pilih Proton sebab dia sokong Tun Mahathir, dan kita tutup dengan Syaril membela Tun Mahathir juga. Tahniahlah Syaril. Mungkin kalau tak pilih UMNO PKR muda, boleh jadi Presiden Pejuang selepas ini. Okey, saya rasa itu sahaja kali ini. So saya ucapkan terima kasih kepada Kuala Lumpur International Mobility Show ataupun CLIMS 24. Kita harap bahawa orang ramai, terutamanya pendengar dan penonton setia KS, datanglah ke MyTech sampai 11 hari bulan untuk sama-sama kita tengok pameran yang dibuat dan juga model-model kereta dan juga segala aksesori, segala rantaian bekalan supply chain yang berkaitan dengan mobility ada di MyTech sekarang ini. Dan jangan lupa anda boleh mendapat peluang memenangi cabutan bertuah sebuah Toyota Yaris dan Pro 2 Axiata. Selain itu, anda boleh memenangi kad khas Touch and Go edisi CLIMS. Mudah saja untuk menang, hanya perlu muat naik gambar di Instagram atau Facebook yang menunjukkan apa maksud mobility bagi anda. Tapi jangan lupa tag @CLIMS, KLIMS, dan sertakan hashtag CLIMS 2024 Beyond Mobility. Follow juga media sosial CLIMS 2024. Datanglah ke CLIMS 24 to check out the latest wheels. Any last words, Syaril? No, ini kali pertama saya ke CLIMS dan saya harap bukan kali terakhir, dan saya akan tengok lagi untuk edisi-edisi seterusnya. GAC Motor, jangan lupa untuk bagi diskaun yang terbaik untuk saudara Syaril Hamdan. Yes please, MPV. Thank you, terima kasih kepada semua. Bersedia untuk Kuala Lumpur International Mobility Show KLIMS 2024. Saksikan kereta konsep terbaru, uji kehebatan pemanduan dengan simulator, menangi kad Touch and Go edisi terhad KLIMS dan dapatkan diskaun 30% saman PDRM. Rebut juga peluang untuk menangi Toyota Yaris atau Pro 2 Asia. KLIMS 2024 Beyond Mobility, 5 hingga 11 Disember di MyTech KL. Dapatkan tiket sekarang di klims.com.my.